Perlukah mereka yang mempunyai kontak rapat dengan individu positif menjalani swab kedua selepas ujian pertama negatif dalam tempoh kuarantin 14 hari? Mereka yang telah dikenal pasti sebagai kontak rapat, iaitu kalau kita terdedah pada kes yang positif, iaitu kurang pada 1 meter ataupun kita ada bersalaman ataupun menyentuh pesakit yang positif tanpa tanpa menggunakan protection dan ataupun pesakit yang positif bersin depan kita dalam jarak yang dekat, maka kita dikenal pasti sebagai kontak rapat. Dan kontak rapat dikenal pasti, dan kita akan keluarkan HSO iaitu Home Surveillance Order dan memakai gelang, dan juga kita menasihatkan mereka untuk memantau kesihatan mereka menggunakan MySejahtera, dan kita akan pantau untuk tempoh 14 hari. Dan kita dapati 75% daripada mereka dikesan positif pada hari pertama, iaitu hari pertama di kuarantin. 25% dikesan positif pada hari ke-13. Jadi kita kena, sebab tempoh kuarantin ialah 14 hari, jadi kita kena kuarantin untuk tempoh 14 hari supaya kita dapat pastikan mereka yang 25% ni tak terlepas kuarantin. Kalau tidak, kalau kita menjalankan ujian pertama negatif, jadi kemungkinan mendapatkan positif tu ada, iaitu lebih kurang 25% pada hari yang ke-13. Jadi memang adalah wajib untuk setiap mereka yang telah diberikan Home Surveillance Order ataupun dikenal pasti sebagai kontak rapat dikuarantinkan untuk tempoh 14 hari.